Cara membuat dadih. Mula-mula didihkan sebanyak 6 liter air. Masukkan 200 gram gula. Kemudian masukkan 2 tin susu cair. Kacau hingga sebati. Selepas itu tutup api dapur. Masukkan 2 bungkus serbuk dadih segera. Kemudian gula buah yang ada dalam bungkusan serbuk dadih tersebut. Kacau selama 5 minit. Tutup api, masukkan dadih yang sudah siap ke dalam bekas.